Pernahkah kamu dengar tentang IC hijau atau MyKas, guys? Saya yakin ramai orang Sabah yang pernah dengar tentang IC hijau atau MyKas ini, tapi ramai juga yang sebenarnya masih belum paham apa sebenarnya IC hijau atau MyKas ini. Sampai ada yang bilang ini kad hijau ini atau MyKas ini adalah untuk PTI jadi warga negara. Ada juga yang bilang MyKas ini cara untuk memberikan bantuan kepada parti atau PTI ataupun mereka-mereka yang tidak ada dokumen. Jadi sebenarnya mana satu yang betul nih guys? Nah, hari ini kita akan bahaskan tentang MyKas ini. Kenapa MyKas wujud? Kenapa kad hijau ini wujud? Dan apa benefit ataupun apa keburukan yang menimbulkan kebimbangan di kalangan masyarakat rakyat di wilayah Sabah ini? Cawan air mata tak jadi timbangan. Kalau niat hanya jalan singkat, apa yang kau ambil tak sah, tak lekat, takkan halal walau sebebat. Kalau licik jadi pegangan. Hey ho, assalamualaikum, apa kabar guys? Balik lagi bersama saya BDT di BDT Crew, dan hari ini kita akan bahas satu topik yang hangat yang membimbangkan ramai rakyat di Sabah ini. Tapi kita akan membahaskan secara fakta dan data guys, oke? MyKas, apa sebenarnya MyKas ini guys? MyKas Ni permas tautin sementara, dia tak akan boleh tukar kepada MyPR ataupun MyKad. MyKas ni orang yang lahir kat Malaysia berstatus apa orang kata tu, yang mana warga negaranya tak dapat dikenal pasti sebab dekat sijil lahir dia maklumat ibu ataupun bapa tak ada. Adalah kad pengenalan pemalstautin sementara di mana yang dikeluarkan oleh Jabatan Pendaftaran Negara JPN. MyKas atau kad hijau ini tidak sama seperti MyKad biru yang kita pakai ataupun yang kita ada guys. Maksud dia di sini, pemegang kad hijau bukan otomatis jadi warga negara Malaysia ataupun warga negara. Kebiasaannya MyKas ini diberikan kepada individu-individu yang lahir di Malaysia, tinggal lama di Malaysia, mempunyai masalah dokumentasi, ataupun status kewarganegaraan mereka ini belum dapat diputuskan guys. Oke, contohnya anak yang ibu bapa dia tidak ada dokumen lengkap ataupun kes keluarga yang mempunyai masalah yang rumit lah. Jadi secara asasnya, secara datar dan dasar, MyKas ini diwujudkan untuk individu mendapat identiti rasmi sementara sebelum mendapat keputusan yang lebih rasmi guys. Apa sebenarnya kebaikan MyKas ini? Kalau kita lihat daripada sudut kemanusiaan, memang benar ada beberapa kebaikan besar. Pertama, identiti rasmi untuk individu-individu tanpa dokumen atau seseorang yang hampir tidak ada warga negara, bukan lagi tidak ada warga negara, tidak ada status ataupun tidak wujud di dalam sistem. Sukar untuk bersekolah, sukar untuk mendapat rawatan, dan sukar untuk menjalankan aktiviti harian. MyKas memberikan mereka pengenalan diri untuk mudah diidentifikasi ataupun dikenal pasti. Kedua, mudah untuk dipantau oleh pihak kerajaan. Daripada hidup tanpa rekod, lebih baik ada sistem yang membolehkan mereka untuk dikenal pasti atau dijejak, dan memberikan kelebihan kepada pihak kerajaan untuk mengetahui siapa sebenarnya mereka. Secara tidak langsung ini memberikan satu kawalan keselamatan yang bagus. Ketiga, melindungi anak-anak yang tanpa dokumen. Ada anak-anak yang lahir di Malaysia tapi terperangkap dengan masalah ibu bapa mereka yang tidak mempunyai dokumen. Mereka tidak salah guys, bukan salah siapa-siapa. Dan alternatif saya rasa MyKas ini, kalau pendapat saya, memberikan mereka satu perlindungan secara sementara gitu. Nah, keburukan dan kebimbangan untuk MyKas ini pula apa guys? Di Sabah isu ini begitu sensitif guys, sangat panas dan sangat hangat diperkatakan. Kenapa? Pertama, takut disalahguna. Ramai masyarakat di Sabah ini saya yakin bimbang, adakah dokumen sementara ini akan jadi jalan untuk mendapat kewarganegaraan guys? Ini satu persoalan yang sangat besar. Kedua, isu demografi Sabah. Sabah kan sudah lama menghadapi isu populasi ataupun perubahan populasi yang ketara demografi di Sabah ini. Saya yakin ramai di antara yang menonton ataupun ramai masyarakat di Sabah ini risau identiti Sabah ini akan berubah total. Dan ketiga, kurang kefahaman rakyat. Bila maklumat tidak jelas, orang-orang mulai
buat andaian sendiri. Dan disitulah lahir kekeliruan. Tidak lupa juga banyak konten-konten yang mengambil kesempatan untuk mengelirukan masyarakat di Sabah ini. Jadi pilihlah konten yang bagus, pilih konten yang bukan hoax guys. Oke, jadi keempat deh nih, satu lagi Project IC. Ramai yang takut Project IC akan berulang. Roma sejarah Project IC. Saya yakin ramai rakyat Sabah yang masih ingat dengan kontroversi Project IC ini. Sebab itulah apa saja yang berkaitan dengan dokumen sementara ataupun apa saja akan menimbulkan kerisauan di kalangan masyarakat di wilayah Sabah ini. Oke guys, jadi apakah MyKas ini memberikan kesan yang bagus atau sebaliknya kepada masyarakat di negeri Sabah atau wilayah Sabah ini guys? Itu pertanyaan Anda. Ataupun MyKas ini sesuatu yang perlu dibincangkan lebih dalam atau lebih detail guys? Menurut saya mungkin kedua-duanya sekali. Andai kata MyKas ini digunakan dengan telus dan ketat, ia boleh membantu manusia yang benar-benar memerlukan bantuan atau perlindungan. Tapi kalau sistem berubah, sistem lemah, ini boleh jadi titik permulaan kebimbangan ataupun satu titik hitam yang bakal terjadi guys. Dan kebimbangan di kalangan masyarakat Sabah ini pasti akan menimbul ataupun timbul lagi. Yang penting guys, kita mesti faham fakta dulu. Jangan terus melenting, jangan terus marah. Jangan percaya kabar angin. Jadi fahami secara detail, baru kita berikan tanggapan kita. Jadi apa pendapat kawan-kawan dengan MyKas ini? Coba komen di ruang kolom komentar di bawah. Kita bincangkan secara matang, bincangkan dengan lebih profesional, dan apa kelebihan dan kebaikan untuk kita. Apakah akan ada kebaikan ataupun sebaliknya. Nah, sampai di sini dulu video hari ini nih. Itulah serba sedikit tentang MyKas. Semoga memberi edukasi, info dan manfaat untuk semua yang menonton. Untuk yang belum tahu, moga-moga dapat konten seperti ini dapat menyampaikan sesuatu untuk kawan-kawan semua. Oke guys, sampai di sini dulu video pada kali ini. Moga bermanfaat dan terima kasih sudah menonton. Ingat guys, jangan mudah percaya. Sampai di sini dulu. Terima kasih sudah menonton sekali lagi, dan jangan lupa like, subscribe dan share. Sebab like, share kalian sangat memberikan semangat untuk saya terus berkonten. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum, salam kokok guys.